Saya cadang nak ambil tindakan undang-undang. Tapi saya pikir panjang. Oh, kira tadi dah terfikir dah. Dah terfikir dah. Jadi lawyer kata jangan. Sebab saya banyak dengan benda-benda yang dengan publik. Publik lah yang menaikkan nama senario. Takkan saya nak bagi jahanakan saya punya fan. Abang bila orang cakap gimmick lah nanti abang. Apa komen abang buat ni lepas? Abang tak beritahu gimmick. Abang cakap yang sebenarnya. Itu yang viral tu, yang salah faham. Itu yang punca dia. Sampai orang kata sampai saya je ni media saya kata, "Ish, awak jadi macam ni." Saya kata kalau hang ni tak apa lah saya ada delete. Itu orang panggil manusia ni tak mestinya perfect, mesti yang melakukan kesilapan untuk buka air orang. Abang dah buat laporan polis? Jadi lawyer saya kata, jangan. Jangan buat loyalkan polis, sebab saya pun fikir panjang. Mereka ingat saya duduk jual benda terlarang. Saya bukan orang jual benda terlarang. Sebenarnya abang jual apa sebenarnya? Sebenarnya, saya kalau cerita, tak jadi kata saya buat gimmick pula. Okay. Tapi bolehlah jelaskan juga, mungkin apa barang sebenarnya apa yang you nak tahu barang tu? Nak. Ini special untuk kaum Adam saja. Pakcik tu dia duduk Bukit Tembaga, duduk ni online ni macam mana? Online ni aku tak kerti, elan tu yang main sang aku satu. Ha, tak apa pakcik, sekarang-sekarang ni pakcik main. Jadi hamba Allah ni dia rakam. Mungkin dia punya otak dia, dia fikir benda yang terbalik. Takkan saya nak cakap, oi nak buat gimmick? Tak, saya bukan buat gimmick, saya nak pergi clear benda ni. Tapi bila jadi macam ni kan, daripada satu isu ke satu isu, imej abang, orang dah menganggap abang seorang yang panas baran. So, mungkin abang boleh jelaskan sebenarnya abang adalah orang yang memang panas baran atau sebaliknya? Ikin, abang nak beritahu, abang telah belajar dengan seorang guru iaitu Michael Jackson. Dia kata apa tau? I'm not a fighter, I'm a lover. And then, ramai guru-guru abang yang ada luar kat sana tu, semua abang belajar. Pasal apa? Saya ni tak gila glamour. Saya biasa dapat daripada tentera laut, watika untuk jadi kehormat, saya tak mau ambil. Saya dapat title Datuk pun saya tak mau ambil. Saya tak boleh cerita, tapi terpaksa you kena bagi tahu saya ni orang rendah diri. Pasal apa? Dengan karakter gila-gila saya, saya tak boleh nak bawa benda-benda macam tu. Saya ke tepi kan, saya dah janji dah dengan mak saya. Saya main Kuala Lumpur ni semata-mata nak cari kerja, nak tolong mak bapak saya. Pasal apa? Whatever I do for society. Glamour-glamour ni tak tepi. Pasal nama jahil lah, backpack ni memang jahil lah. Dia tu memang jahat lah, backpack tu kan. Ini mazlat Haji Ahmad, nyamuk saya bagi nama 9 bulan 9 hari yang mengandung bagi nama saya. Maksudnya abang bukan seorang panas baran. Saya bukan orang panas baran, tapi tolonglah bahasa-bahasa tu janganlah maki hamun depan keluarga saya. Lepas tu menghalang saya dengan provokasi, lepas tu nak hentak saya. So orang-orang yang tak tahu lampet pet ni, orang ingat lampet pet ni panas baran. Saya bukan panas baran, ingat mata saya. Kadang-kadang saya mesir juga. So hidup saya buat tu bagi terapi, suka bagi orang gelak. Suka bagi orang happy, jangan fikir orang masalah. Kerana gelak ni adalah senaman ataupun perubatan yang orang tak tahu. Pasal saya dilahirkan di atas muka bumi ni, bukan saya jadi orang jutawan. Ini ni, saya banyak yang Allah bagi saya direct. Saya bukannya orang yang perfect. Saya ada berlakukan kesilapan. Sekali lagi, saya minta maaf. Saya daripada keluarga saya, yang mana makiamu, bapak saya, roh bapak saya, saya maafkan anda.